Okay. Abil, masakan bandar dah ada dah. Macam mana? Ni masakan kampung ke bawa? Oh, bandar juga. Sotong kak. Ini yang pakai es ya, es kelapa ya. Ini ambil tisu. Kalau apa password wifi pagi? Mobil? Password wifi. Kerja Abil ni. Apa, Bil? Dorang kot. Mesti dorang. Shhh. Atuk solat.